Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Baru habis solat subuh, kemudian ada tadarus sikit, kemudian jawab FB sikit, kemudian nak berkongsilah sikit. Al-Asy'ariyah, terutama di kalangan yang kemudian amat berbangga dengan matan Jawharat Tauhid, dan dikatakan itulah matan terkemuka dalam ilmu sifat Tuhan yang dipelopori oleh golongan Al-Asy'ariyah. Sebenarnya matan Jawharat Tauhid melebihi lagi daripada matan Syekh As-Sunusi yang terkenal di Nusantara Melayu, Ummul Barahin. Sebab itu kalau belajar Ummul Barahin tapi tak belajar Jawharat Tauhid, dikira berlaku kekurangan sikitlah dalam bab ilmu sifat Tuhan, besi ataupun aliran khalaq. Ia satu matan yang panjang, namun hari ini saya nak berkongsi permulaan kepada matan. Sebab alhamdulillah, walaupun saya tidaklah ta'asub kepada Asy'ariyah, tapi saya hafallah matan Asy'ariyah ni. Saya tak pastilah orang awak mengaku sifat 20 tu hafal tak hafal matan Asy'ariyah. Saya nak hafal matan yang mula-mula kerana di situ ada pesanan yang amat baik, yang saya kira tujuan matan itu disusun dan merupakan induk kepada keseluruhan ilmu tauhid, khususnya ilmu sifat Tuhan. Apa kata Ibrahim Al-Luqani? Dia kata, alhamdulillahi ala silatihi summa salamullah ala ma'a salatihi ala nabiyyin ja'a bitauhidi wa qad aradinu 'ani tauhidi. Biasalah pengarang ni mula-mula dia puji Allah Taala. Kata dia, alhamdulillahi ala silatihi. Segala puji bagi Allah di atas segala silatihi ini ialah nikmat. Biasalah mana-mana kita ada puji Allah Taala dulu. Kemudian dia kata, summa salamullah ma'a salatihi. Dia selawat atas Nabi. Hak tadi puji Allah Taala, kemudian dia selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Summa salamullah ma'a salatihi. Selawat dan salam ke atas Nabi. Ala nabiyyin, selawat dan salam ke atas siapa? Ala nabiyyin ja'a bitauhidi. Ke atas Nabi yang telah membawa satu risalah yang mulia, yang telah membawa tauhid. Kenapa? Waqad araddinu 'anit tauhidi. Kerana pada waktu itu manusia sudah kosong daripada tauhid. Ini hak mata mula-mula disebut tentang tauhid. Tiba-tiba kita hak mengaku Asy'ariyah, mencampurkan antara tauhid, ilmu tauhid ini dengan syirik. Berpegang dengan azimah. Kan? 786 itu semua benda yang jauh daripada ruh tauhid itu sendiri. Sedangkan dalam matan mula-mula Al-Asy'ariyah disebut tentang tauhid, tapi sedih sekali mereka mengabaikan matan yang pertama, tapi fokus pada benda-benda yang lain. Apa yang nak dibanggakan dengan sifat Tuhan yang kita belajar kalau kita tidak menjadikan tauhid ini sebagai keutamaan? Wallahu ta'ala a'lam bissawab.